Assalamualaikum dan salam Ibu Pertiwiku. Buletin UKAS 8 Ogos 2019, anda bersama saya Nadia Melissa Muhammad Davani. Jambatan Long Lama yang bernilai RM67 juta ringgit diberi nama sempena mantan Ketua Menteri Sarawak Jambatan Pahin Seri Haji Adnan bin Haji Satim. Nama Tok Nan dipilih atas permintaan penduduk Baram sebagai mengenang jasanya yang meluluskan pembinaan projek tersebut pada tahun 2015. Ketua Menteri Sarawak yang amat berhormat Datuk Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Datuk Abang Haji Openg berkata, jambatan baru itu akan memendekkan jarak serta masa perjalanan penduduk di kawasan Long Lama dan Baram amnya dengan adanya akses jalan raya yang efisien antara Miri, Marudi dan Baram. Kalau mari dengan melancarkan jambatan Long Lama, saya telah melancarkan jambatan Marudi. Dalam pelaksanaan hari ini, dan orang Baram kata kalau Miri sama Marudi kita minta jalan sampai ke Long Terawan, saya sambung jalan hingga Long Terawan. Kita dalam pembinaan sekarang, dah kala sampai Long Terawan, bermakna masyarakat kita, orang yang ada di Baram termasuk pelawat kita akan datang di sini hingga ke Long Terawan, akhirnya pergi ke Mulu. Beliau berkata demikian ketika majlis perasmian projek berimpak tinggi di Dun N77 Telang Usan, Jambatan Long Lama Sungai Baram pagi tadi. Tambah beliau, pembinaan jambatan ini juga akan memanfaatkan generasi baharu kerana ia boleh memacu ekonomi setempat. Persekutuan Perniagaan Sarawak SBF telah berjaya memenangi anugerah kecemerlangan industri Ketua Menteri CMIEA pada penganjuran kali kedua anugerah itu. SBF telah banyak memenangi pelbagai pencapaian meskipun baru sahaja ditubuhkan pada 2 tahun yang lepas. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, SBF telah memainkan peranan yang banyak dalam mempromosikan budaya keusahawanan dan inovasi selain turut berkolaborasi bersama dengan Perbadanan Produktiviti Malaysia MPC. Tambahnya, dalam teks ucapan yang dibacakan oleh Menteri Muda Pembangunan Usahawan dan Perusahaan Kecil dan Sederhana PKS Dato' Haji Narudin Mak Jais di Majlis CMIEA 2019, SBF juga telah berjaya dinilai dan diiktiraf di peringkat antarabangsa berdasarkan rangka kerja perniagaan yang cemerlang. Dalam pada itu, CMIEA 2019 meneruskan objektif di dalam menambah baik proses dan amalan perniagaan demi meningkatkan ekonomi di Sarawak. Ujarnya lagi, CMIEA 2019 turut bermatlamat memperkukuhkan agenda kerajaan Sarawak dalam meningkatkan produktiviti negara selaras dengan slogan Productivity for Prosperity. Kerajaan Sarawak amat komited terhadap pembangunan belia negeri dan hal ini terbukti dengan wujudnya jawatankuasa pembangunan belia pada September tahun lalu. Menurut Menteri Pelancongan, Kesenian, Kebudayaan, Belia dan Sukan Sarawak Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah, jawatankuasa tersebut mempunyai objektif tersendiri yang sememangnya memberi manfaat kepada para belia. Jelasnya, jawatankuasa tersebut bukan sahaja telah merancang pelbagai program untuk para belia, malah turut mengumpul maklumat, mendengar masalah dan berusaha untuk mencari jalan penyelesaian bagi masalah tersebut. Jawatankuasa pembangunan ini is a very important committee which has been set up to chart the development of youth, as well as to make sure that the leaders and the youth of tomorrow will be in the mold that we would want them to be. Beliau berkata demikian semasa sidang media yang diadakan di sini hari ini. Dalam pada itu, beliau turut menegaskan bahawa usaha-usaha yang dilakukan tidak mempunyai unsur politik tetapi dilaksanakan demi kesejahteraan para belia Sarawak. Sekian Buletin UKAS 8 Ogos 2019 berakhir di sini. Saya Nadia Melissa Muhammad Davani bersama kru penerbitan Buletin UKAS. Dapatkan berita terkini dengan melayari ukas.sarawak.gov.my dan subscribe saluran YouTube Buletin UKAS. Salam UKAS.